untuk menamatkan riwayat seseorang seseekor binatang dengan cara yang paling cepat dan selamat dan paling tak zalim adalah sembelihan, kan. Ataupun dalam satu kaedah dia kata anhar. Anhar tu dia tikam macam orang Arab dia buat tu. Tapi kalau dia jatuh bawah sembelihan ni lah, mengalirkan darah, kan. Tapi saya mohon sungguh-sungguh kat tuan-tuan yang dalam video, yang dalam surau, saya mohon sungguh-sungguh lah, kita nak main musim raya haji dah ni. Tuan-tuan pakai ada media sosial masing-masing, Facebook, Instagram dan sebagainya. Tak payah share dah lawak-lawak yang berkaitan dengan lembu, kambing, unta ni. Baru petang tadi saya tengok page tu, page asatizah. Tak tahulah admin jual nama dia ke, dia sendiri ke, saya tak mahu sebut nama, saya takut bukan dia, saya takut orang lain cuma guna nama dia. Dia pun share video lawak pasal kambing. Kambing terajang orang tu, kambing terajang orang ni. Dia punya caption, menjelang raya haji ni kambing kerja emo ya. Dia jadi lawak, tapi ini bukan benda lawak. Korban ini benda agama. Nanti nak dekat-dekat raya haji tu, tengok kawan-kawan kita pakai share, hantar kat WhatsApp, gambar lembu atas bumbung, kan, kambing nyorok lah kereta. Dia jadi lawak. Saya minta izin, kalau kita pernah buat, kita buang lah tuan-tuan. Dan saya minta kata kempen sungguh-sungguh, kalau kawan kita dah hantar, jangan kita maki lah. Kita bang, benda korban ni benda agama bang, dia bukan benda melawak. Kita yang menjadikan agama kita ni bahan jenaka. Bila orang lain buat, kita marah. Kita buat, kita rasa lawak. Sebab tu saya tak setuju kalau orang mengajak agama dia jadikan benda-benda poligami ni lawak, benda-benda korban ni lawak. Saya tak setuju. Pasal kadang-kadang nak lawak-lawak yang lain. Jangan lawak bab-bab agama ni. Akhirnya kita merosakkan agama kita. Kita yang menjadikan agama kita ni bahan jenaka. Bila orang lain hina agama kita, kita marah. Tapi bila kita sendiri hina agama kita, kita lawak ya. Tak adil macam tu. Jadi kita minta tolong, jangan. Lepas ni tuan-tuan tengok, nak dekat-dekat raya haji akan ada video-video, gambar-gambar orang share. Jadi tolonglah, tolong. Nah, tolong kempen sat. Nah, tolong kempen sat, jangan share macam ni. Tak lawak tuan-tuan, tak lawak. Nah. Nabi sebut dalam hadis, Nabi kata binatang-binatang itu nanti dia punya kuku dia, kulit dia, daging dia akan jadi syafaat kepada kita. Bahkan dalam hadis yang jelas tuan-tuan, Nabi bagi tahu darah yang keluar daripada binatang itu akan sampai ke sisi Allah lebih cepat sebelum dia sampai ke atas tanah. Ini hadis sahih. Ya. Darah yang keluar daripada binatang itu yang kita korbankan itu, dia akan sampai ke sisi Allah dulu sebelum dia jatuh timpa tanah. Saya nak tanya tuan-tuan, orang sembelih binatang ni tinggi ke rendah? Orang akan baringkan dia rendah. Tengkuk dia dengan tanah sejengkal ya. Bila sembelih, darah tu keluar meleleh kan percik? Tuan-tuan? Percik, laju dah, laju. Terus percik daripada sejengkal tu nak jatuh ke tanah, less than 2 seconds ataupun less than 1 second ya. Tetapi kata Nabi, secepat-cepat yang jatuh tu, dia sampai kat sisi Allah dulu. Bermaksud betapa Allah Ta'ala ni meletakkan perbuatan korban ini satu benda yang sangat besar. Tapi kita menjadikan dia bahan jenaka. Itu yang kita rasa tak kena kat situ, rasa something tak kena. Tak apalah kalau biasa buat, saya pun biasa buat. Tapi saya fikir tak kena kot, pasal dia jadi lawak. Tak kena lah, bukan semua benda boleh dia lawakkan. Okay. Lagi sekali ada lah video orang share lepas raya haji. Tuan perasan tak? Sebelum raya haji dia share gambar lembu atas bumbung, kambing dalam kereta. Lepas raya haji dia share apa? Ni lembu dalam kereta jalan raya oi. Video. Tak apalah kalau tuan-tuan rasa terhibur untuk masa tu, tak apalah, jangan share. Pasal media sosial ni yang tengok ni merata orang, merata bangsa. Jadi dia pun akan sangka lah dia pun ligan lembu tu nak bunuh dia no. Dia pun lari gelak-gelak pula. Kita tak tahu, kita faham. Orang Islam ni kita faham, tapi orang bangsa lain dia mungkin tak faham. Mungkin dia sangka ini zalim. Kan? Kita ligan lagu tu pula, sekali ada gamak lari atas highway. Tak payahlah, tak payah. Kalau ada simpan untuk tatapan peribadi sudahlah, tak payah simpanlah buat apa. No? Tengoklah Mahjong Lawak, banyak lagi benda lain nak tengok. Nak gelak, kan?